Perdana Menteri turut meluangkan masa menziarahi pasangan warga emas OKU Osman Jusoh 77 tahun dan isterinya Zabidah Saidin 69 tahun di kampung Kodiang Lama Luar, Jerlun. Perdana Menteri dan isteri bertanya khabar mengenai pasangan itu melalui satu-satunya anak mereka, Intan Zulina 31 tahun. Beliau turut menyampaikan sumbangan peribadi dan kotak barangan keperluan harian, Barakah. Osman cacat akibat demam panas dan isterinya cacat selepas terjatuh di bilik air. Pada akhir lawatan ke Kedah, Perdana Menteri menyertai kira-kira 500 jemaah menunaikan solat isyak dan solat sunat tarawih di Masjid Al-Hidayah, Bukit Pinang, Pokok Sena. Solat isyak diimamkan Imam Masjid Fauzi Bakar, manakala solat sunat tarawih oleh Sheikh Muhammad Naim Ahmad dari Pejabat Agama Kota Star. Selesai solat, Perdana Menteri dan isteri menyertai majlis moreh di pekarangan masjid bersama jemaah lain yang terdiri daripada penduduk sekitar. Beliau berangkat pulang ke ibu negara kira-kira pukul 10.40 malam.